Gout berlaku disebabkan oleh uric acid tinggi dalam darah. Uric acid tinggi dalam darah sebab purin tinggi dalam darah. Purin ni siapa pula? Ha, purin ni ada dua faktor dia tinggi. Satu, tubuh kita memang menghasilkan purin dalam badan kita sebab dia zat yang penting. Kalau banyak je dia bermasalah. Kalau purin ni dalam kandungan yang normal dia tak ada masalah pun. Okey, so yang pertama, tubuh kita yang menghasilkan purin dalam kandungan yang tinggi yang mengakibatkan gout. Ada beberapa sebab kenapa tubuh kita hasilkan purin dalam kandungan yang tinggi. Yang kedua, purin tinggi sebab kita makan ataupun minum benda yang tinggi purin dalam dia. Ada makanan yang tinggi kandungan purin. Ada pula yang sederhana serta rendah kandungan purin. Jadi penting untuk kita tahu makanan yang macam mana tinggi kandungan purin, yang mana pula rendah kandungan purin. Yang rendah tu tak salah, pun makan yang tinggi ni yang problem. Jadinya kalau nak elak gout, kena faham dua benda. Yang pertama, apa yang menyebabkan tubuh kita menghasilkan purin dalam kandungan yang tinggi. Dan yang kedua, kena tahu makanan-makanan yang tinggi kandungan purin. Okey, yang pertama ni, kenapa tubuh kita hasilkan purin dalam kandungan yang tinggi? Sebab yang pertama, faktor genetik. Sesetengah orang memang secara genetik, secara keturunannya, dia menghasilkan zat purin yang lebih tinggi daripada orang lain. Yang kedua adalah disebabkan oleh obesiti. Bila berat badan banyak, purin pun banyaklah. Lagi susah badan nak keluarkan purin, maka dapatlah uric acid tinggi, dapatlah gout. Yang ketiga, sesetengah penyakit memang akan menyebabkan tubuh kita hasilkan purin dengan banyak dan susah nak singkirkan purin. Contohnya macam tekanan darah tinggi, kencing manis, masalah buah pinggan, even masalah macam psoriasis pun boleh menyebabkan tubuh kita menghasilkan purin terlampau banyak ataupun susah nak singkirkan purin. Yang keempat, ada sesetengah ubat memang boleh menyebabkan kandungan purin tinggi dalam badan kita. Contohnya ubat-ubatan daripada kumpulan diuretics, ubat-ubatan daripada kumpulan NSAIDs ataupun daripada kumpulan immunosuppressant. Jadinya, tanyalah doktor siap-siap bila mereka bekalkan ubat-ubatan itu kepada anda. Dan faktor berikutnya adalah disebabkan oleh tak cukup air dalam badan kita, dehydration. Menyebabkan buah pinggan kita lagi susah nak keluarkan purin. Maka tinggilah purin, tinggilah uric acid, terjadinya gout. Dan faktor yang paling penting yang menyebabkan gout adalah pemakanan, sumber makanan ataupun minuman yang tinggi kandungan fruktosa, fruktos di dalamnya, yang menyebabkan badan kita lagi tinggi kandungan purin, lagi tinggi kandungan uric acid, maka terjadinya gout. Ha, apa lagi nak terangkan pasal gout? Dah terangkan semua kan? Nak cakap apa lagi? Faham tak gout? Ha, jadi senang je nak faham tentang gout ni. Yang pertama, kurangkan makanan yang tinggi kandungan purin dalam dia. Yang kedua, kawal badan supaya tubuh kita tidak menghasilkan terlampau banyak uric acid, tak adalah banyak purin, dan supaya buah pinggan kita boleh singkirkan purin dengan baik. Dengan itu tidak terjadinya gout. Dan fahami juga faktor genetik anda. Bila dah faktor genetik, memang dah tak ada cara lain, kena makan ubat untuk stabilkan kandungan uric acid dalam darah. So, faham tak? Lengkap tak pasal gout ni? Ada apa-apa lagi tak nak cerita pasal gout? Video berbentuk pendidikan kesihatan ini dibawakan khas untuk you all semua oleh Celoteh Dr. Mala.